Asing ke tu? Besar. Dua sempat. Baru nak on camera. Yang best ni dia downhill ada. Yang ni juga dia 4 km. Juga
Sebelum ni robot. Last week baru beli ni. Driver. Itulah. Best juga driver. Relax sikit. Yes. Oh. Gambar je. Rekod dah. Okey. Apa tu?
Kena bom ke? Ha! Ha! Ha? Mesti ada segmen juga. Sabar je. Sabar. Ada macam sakit tu tangan tu. Tangan kaki tu. Wow. Wow. Macam sakit. Abang. Pakainya kan dekat daun. Dah, saya pandu tu je. Tak susah. Dia navigation sign dia cantik lah. Orang tak lost lah. Memang tak lost. Takkan lost. Itu pun bising kat Sibuyung. Yang menang tak penting tu keseronokan. Ah, kau boleh. Isi kapal KOREK. Kan? Next. Next stop. Ha?
Malam nyala. Kopi Eh? Beli dekat Shanghai dulu. Oh. Shopee pun ada banyak. Nanti pasang lampu je. Ada lampu. Tu warna hijau. Geran je. Lampu. Otai. Oh. Dulu boleh saya baru sini tau. Dah KAPAL lah. Banyak Boleh terus, boleh. mountain bike takkan nak angkat. Buat malu mountain bike nak angkat ni. Kidding look. Kayu. Tu. Okay. Tempat break. Suram kak. Oh, kalau datang sendiri tak jumpa jari ni jalan ni. Ni entrance to kapal KOREK. Kalau kita tengok grup-grup basikal, dia orang datang pada sana. Sana ada tempat pelupasan sampah. Oh. Kamu belum view dia. Cantik lah, gravel. Kiri. Ramai orang yang datang sendiri. Lepas apa Tak jumpa cari tak yang tu tak? lepas bukit tu, semak tu. Orang tak tahu. Terus sampai rumah kuning boleh tak? Terus gravel tu sampai rumah kuning, hantar balik sini. Jauh sikit lah.
dah. Ada lalon chicken dah. Ini dia kapal korek. Right here. Kenapa bang? Naik air je. Banyak dah gambar bang, kita masuk. Kita boleh tangkap. Tenggelam. Puluh-puluh gambar dah ambil. Oh, tenggelam ah. Tenggelam tu. Naik dah masuknya. Kapal korek Seri Banting. Oh, nama dia. Seri Banting Bridge. Let's go, let's go. Kalau dia letak signboard senang sikit. Tahu tak? Belum letak signboard lagi. Ketua dia tu. Gawai tu. Tu daripada majlis Sepang ke apa? Ha? Tak tahu lah, dia orang ni tak tahu apa projek. Gambar pokok kot. Kan? Hantarkan dia tak lagi lah. Dia nak buat white. Kita cuma iPhone ni jangan bagi dia orang masuk dah. Cakap kuat. Jangan cakap kuat abang. Jangan cakap depan lah. Macam budak abang ni. No. Tak tahu. Diam je lah. Yo.
Eh. Bateri dengan bateri spare ni rasa 2 jam kot. Tapi kejap-kejap je rekod. Sana boleh tak? Jalan boleh ni. Baby, mana baby? Ini baby. Ini baby. Kita yang baby.